Asam pes. Kan enggak, ha? Long live. Baik, enak baik sama. Baik, kalau melipat tu dia kembali. Melipat tu dia. Sekarang sedang hangin. Ini batak nak kawan. Long live ni, ha? Akros. Ini jangan kena naik. Ini batak akros. Baik, aku long live, emang long live ni, baik? SR. SR, oh. SR, Scout Ranger, AKP. Tika gua, ah. Gua bayangnya. Ah, long live, oh. Kentah, kentah ni, bang? Kentah. Serbuk. Sudah nak pindah. Sudah dah, malam boleh berus dah. Dah boleh dah. SR, Scout Ranger. Antai lipat ni Scout Ranger, right? Tirah. Satu bang, buat kapan tadi? Oh, dah mulai ni. Sudah dah, lah, sudah. Wei Wan, Wei Wan dah. Dah lah, dua dah apa ni? Saya nak dua tempat. Wei Wan.